tegak. Duduk dengan tegak. Sekarang kita tarik nafas sama-sama. Tarik. Nafas sama-sama. Tarik. Hembus. Tarik. Hembus. Okey. Cuba. Okey, sekarang semua duduk. Duduk. Nanti masa awak tarik nafas, apa yang masuk? Dia masuk dekat mana? Adakah masuk ke mata? Hidung. Hidung. Lepas tu, hidung dia masuk ada juga dari mulut. Cuba tunjuk hidung dan mulut masing-masing. Hidung, mulut. Sekarang dia masuk ke dalam sini. Okey. Tadi masa awak tarik nafas, dia masuk dekat hidung. Ada juga masuk dari mulut. Lepas tu, udara tu ke mana? Ke paru-paru. Ya, ke paru. Paru. Pegang paru-paru masing-masing. Boleh tak pegang paru-paru masing-masing? Ya. Boleh ke pegang? Luar. Boleh tak nampak paru-paru dari luar? Tak boleh. Sebab dia tak boleh, nama dia ialah organ. Sebut. Organ. Untuk buat apa? Organ apa? Tadi kita buat apa tadi? Organ paru-paru. Organ paru-paru. Bernafas. Organ untuk bernafas. Tapi nama organ tu ialah peparu. Sebut. Berparu. Jadi berparu. Kalau nak bernafas, ada berapa organ yang diperlukan? Ha, Mugilin angkat tangan. Baguslah Mugilin. Berapa organ yang diperlukan untuk bernafas? Ini kawan saya. Dia tolong saya tunjukkan. Hari ni nak bernafas guna apa? Hidung. Mestilah tak. Ini contoh je. Oh. Contoh je. Okay. So, proses hidup manusia yang pertama hari ni yang kita nak belajar ialah pernafasan. Sebut. Pernafasan. Proses pernafasan. Okey. Jadi, manusia yang hidup dia akan bernafas. Kalau yang ini bernafas tak? Tidak. Tidak. Kerana tidak. Dia bukan benda hidup. So, nak bernafas, kita kena guna peparu. Sebut. Peparu. Peparu. Okey, jadi pembetulan tidak boleh sebut paru-paru, sebut peparu. Okey? Peparu. Baik, peparu ni dia bila dia sedut ialah oksigen. Sebut. Oksigen. Oksigen. Tangan naik atas. Tangan naik atas. Oksigen. Oksigen. Mana tangan awak tak nampak? Oksigen. Oksigen. Bila kita hempus nafas, karbon dioksida. Karbon dioksida. Ya, sebut. Karbon dioksida. Karbon dioksida. Nah, tangan ke bawah. Buat tangan ke bawah. Tangan ke bawah. Karbon dioksida. Karbon punya apa tu? Very good. So, organ yang terlibat masa kita nak bernafas selain daripada peparu ialah hidung dan trakea. Semua tunjuk kat tekak masing-masing. Dalam ni ada saluran. Ada macam ada saluran tempat laluan gas oksigen dan karbon dioksida. So sebut trakea. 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 Jadi dekat sini ada hidung, trakea dan peparu. Ha, inilah dia dalam badan awak. Dalam badan awak ada hidung. Bila kita tarik nafas, udara masuk. Paru-paru.
dalam paru-paru oksigen akan masuk dalam darah awak. Oksigen akan masuk dalam darah awak. Sebab tu kalau awak contohnya sesema, hidung tersumbat, awak akan rasa macam mengah, susah nak bernafas. Susah nak bernafas. Dah jadi macam rasa macam penat, lemah. Sebab hidung tu dah tak boleh nak menyedut oksigen. Okay? Kemudian salur udara. Salur udara ni lah terakhir tadi. Dia akan lalu masuk dalam salur udara dan akan pergi ke paru-paru kamu untuk menyerap oksigen. Menyerap apa? Menyerap apa kelas? Menyerap oksigen. Pandai. Pandai, very good. Okay, next. Ini dia. Udara masuk dan keluar. Kalau anak panah masuk macam ni, ini namanya udara masuk. Kalau begini namanya udara keluar. Okey, awak kena bezakan waktu tarik nafas, udara masuk ke keluar? Masuk. Pandai. Masa hembus nafas? Keluar. Udara keluar. Jadi cuba pegang, ambil tangan letak kat dada. Ambil tangan letak kat dada kamu. Ya. Cuba tarik nafas. Dada naik ke jatuh? Tarik naik, nafas. Naik. Hembus. Naik. Cuba hembus. Dada naik ke jatuh? Jatuh. Ya, dada jatuh. Jadi murid-murid nanti kena buat latihan, nanti kena tahu jawab yang ini. Kena tahu jawab. Hari-hari awak buat. Okay. Kemudian murid-murid kena tahu labelkan, masukkan organ tu, udara tu melalui organ mana dulu. Mula-mula hidung, trakea, paru-paru. Waktu ni, waktu menarik nafas. Dada naik dan mengembang. Paru-paru pun mengembang sebab dia nak terima oksigen. Okay, thanks. Semasa hembus nafas, dia lalu terbalik dari peparu, lalu trakea, keluar ke hidung. Okay. Okay. Sekarang. Nanti awak semua tengok pada modul PDPR tahun 4 kan? Awak semua ada kan modul ni kan? Ada. Semua dah dapat? Saya tak ada lah cikgu. Siapa tak ada? Saya. Arisa tak ada, Arisa. Yang belum ada tu mungkin tak ambil masa hari. Nanti yang ni saya boleh bagi juga dalam Telegram. Awak ada dalam Telegram tak? Nanti saya bagi kertas ni juga dalam Telegram atau WhatsApp. Ada latihan ni. Di sini ada nota, murid kena baca semula lepas kelas ni. Murid baca supaya lebih faham. Kemudian yang lain-lain tak payah baca, baca yang pernafasan je. Pernafasan sahaja baca. Okay, lepas tu tengok gambar-gambarnya tu. Ni semua tak payah baca panjang tu. Okay. Sekarang kita nak tengok latihan satu. Siapa nak cuba jawab, dia kena raise up your hand eh. Kena angkat tangan. Okay. Apakah organ pernafasan manusia? A. Ada yang jawab dekat chat? Siapa nak jawab? 1A apa? 3 organ pernafasan manusia. Boleh type dekat chat? 1A.
Boleh tak? Paru-paru, trokea, organ. Sekali lagi, paru-paru tak boleh sebut paru-paru kan? Peparu. Peparu. Yeah, very good. Iman eh? Iman jawab. Iman yang jawab tadi ya? Tak. Okay. Ah, siapa? Siapa yang jawab tadi? Saya je. Haziq kata mulut. Kalau kita hembus, dia macam keluar mulut tapi sebenarnya dia mula dari mana? Jika ada yang nak tolong Haziq Daniel? Ya Haziq, kita sekarang sedang hembus. Nurin dan Syahmi kata dari hidung. Hembus. Cuba semua hembus sama-sama. Walaupun dia macam keluar kat hidung tapi sebenarnya dia start dari peparu. Sebenarnya waktu hembus, kita mula dari peparu. Ya Iman. Jadi sebenarnya ini ialah peparu. Karbon dia sekejap tu datang dari peparu. Lepas tu lalu mana kelas? Saya nak tengok siapa jawab. Lepas peparu dia lalu mana? Aryan angkat tangan. Aryan nak cakap. Lepas peparu tak, dia tak, lalu. Tak, tak, tak. Tak main, tak tekan, tak tekan, tak ada, tak ada. Jawab juga. Nah, mana Aryan? Peparu. Okey, Iman kata trakea. Very good. Nampak tak Aryan? Aryan, cuba pegang trakea awak. Pegang trakea awak tu. Walaupun dia kat dalam, kita buat-buat macam tu. Peparu, trakea. Ambil tangan semua buat macam ni. Tangan macam ni. Okey, buat dekat peparu. Peparu. Nampak ke saya buat? Peparu, trakea, hidung. Keluar. Sekali lagi keluar. Peparu, trakea, hidung. Keluar. Sebab hembus nafas. Keluar hembus nafas. Sekarang cuba masuk. Masuk buat tangan macam ni. Macam gas tu masuk. Buat tangan macam ni. Tangan macam ni. Dari hidung. Hidung, trakea, peparu. Hidung, trakea, peparu. Itu maknanya tarik nafas. Yang ini hembus nafas. Boleh? Siapa ada soalan? Mugilan okey tak Mugilan? Okey teacher. Bagus, very good. Sebab Mugilan tak on camera, I cannot see you. Iman Syafiqah jawab peparu. Oh, yeah. Mugilan kita check sesuatu. Sorry, teacher. It's okay Mugilan, it's okay. Peparu, trakea dan... Siapa? Hidung. Very simple lah, very easy. So today, kerja awak sampai nombor 5 je. 1, 2, 3, 4, 5. Itu sahaja. Kalau awak dah siap, awak ambil gambar dengan kamera, hantar kat Google Classroom. Teacher pun bagi markah dekat Google Classroom. Sangat senang. Ya Amanda, Amanda angkat tangan kenapa? Amanda ada soalan. Amanda, Amanda sudah siap. Amanda dah siap, very good. Very good. Nanti bila naik sekolah, saya tanda dekat sekolah lah. Tanda dekat sekolah. Awak hantarlah kertas tu nanti waktu kita naik sekolah nanti. Tapi yang dalam Google Classroom, awak ambil gambar, awak hantarlah Google Classroom, saya akan tanda dan letak markah dekat Google Classroom lah dalam phone. Contohnya ada kawan-kawan awak ada yang dah dapat markah yang buat eksperimen payung terjun, yang buat eksperimen aiskrim, dah dapat markah dah. Siapa itu? Ashraf. Ashraf buat banyak eksperimen. Very good. Eh, tadi Ashraf ada, sekarang tak ada. Siapa Alwi? Dah balik? Hai, tempatnya balik. Okay, so hari ni latihan kamu ialah 1 sampai 5.
Okey. Nota tadi yang atas hanya baca pernafasan manusia. Sampai nombor 6 ni je baca. Yang lain nak baca pun boleh, tak ada masalah lagi, bagus. Tapi yang kita belajar hari ni sampai nombor 6. Siapa tahu apa tajuk kita belajar hari ni? Proses hidup manusia. Proses hidup manusia. Hari ni fokus kita apa? Kita fokus kepada tajuk apa? Paru-paru. Manusia. Kita buat proses apa tadi? Proses apa kita buat tadi? Tahu ingat dah buka. Per pernafasan. Pernafasan manusia. Yes. Hari ni kita belajar pernafasan manusia. Kerja bonus. Kerja bonus untuk murid-murid yang dah siap, yang nakkan markah bonus, dia boleh lukis gambar ini. Lukis dan warna dalam buku nota. Tajuk pernafasan manusia. Buku nota nombor berapa cikgu? Buku nota panjang warna kuning. Yang awak guna sebelum ni tu? Buku yang sama. Buku eksperimen tu. Okay. Awak kena lukis. Lukis gambar ni dan labelkan. Tak payah tulis yang atas ni, tak payah. Tulis tajuk je. Pernafasan manusia. Yes. Ya, Aryan. Bagus, Aryan. Tunjukkan contoh. Kemudian, markah bonus yang kedua, kalau murid lukis, menarik nafas, lukis dengan anak panah ni. Dada naik ke atas, udara masuk. Murid akan dapat markah bonus kedua. Yang ketiga, murid lukis gambar hembus nafas. Udara keluar, dada turun. Anak panah tu semua kena lukis. Siapa dah siap tu, teacher. Ambil gambar, hantar kat teacher. Yes. Yes. Siapa nak tanya soalan tadi? Okay. Sebelum kelas berakhir, saya nak tanya ada berapa organ pernafasan? Tiga. Okey. Apa? Apa organ pernafasan? Mogilan, itu sebab line internet kamu agak slow. Sebab tu suara saya tersekat-sekat. Okey. Bagus, iman, hidung, trakea, paru-paru. Tajuk pelajaran kita hari ini ialah pernafasan manusia. Okey, kalau tidak ada soalan, kita akhiri kelas pada hari ini. Semua on camera nak ambil gambar akhir. Kelas kita dah nak habis. On camera. On camera. Saya nak letakkan gambar ni. Saya nak letak gambar ni kat sini. Saya kecilkan dia. Supaya kita boleh ambil gambar dengan organ pernafasan. Okay, one, two, three. Bye. Belum bye lagi. Ha, gambar dah masuk. Hafiz. Sekejap, belum. Tunggu lagi. 1, 2, 3 kat sini pula. 1, 2, 3. Okay, bagus. Wal'as, bismillahirrahmanirrahim. Wal'as, innal insana fi khusr.
Astagfirullahalazim. Terima kasih pada semua ibu bapa dan murid-murid. Mohon maaf jika ada salah silap daripada teacher. Kita jumpa lagi minggu depan insya-Allah. Kelas online kita masih ada minggu depan. Thank you. Jaga diri. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Bye. Bye. Hadiah lepas sekolah dekat murid-murid yang bagus. Ada murid-murid nama dia kita simpan dan nak bagi hadiah. Bye. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, Fi, saya okey? Okey. Okey, eh? Okey. Relax sikit. Alright, bye-bye. Bye-bye. Semua boleh ni. Sekejap, ada orang yang chat. Sekejap. Semua dah boleh letak. Semua boleh letak, eh? Bye. Assalamualaikum. Bye Hafiz. Bye. Bye.